Wah, ini jahil lah itu Malik. Ngapain berdua nih? Halo, pada ngapain ya? Mana nih? Jahira mana Jahira? Jahira mana? Ini Jahira Malik. Halo. Malik mana Malik? Malik mana? Kompak nih ya berdua ya. Kompak ya. Ada. Iya. Halo. Halo. Ha. Ada. Wah. Ah. Allah Akbar. Iya, gitu dong. Iya. Halo. Hop. Hop. Hop.